Ah, dia team sebelah. Yang Alamak, ni. sini. Itulah. Kali ni saya tu nama nama dia Mark CTHGF. Saya nak tuan. Saya tak boleh dia. Aku panggil. Jom, jom, jom. Jom, jom. Oh, ye. Asal aku tak tarik dia. Tak boleh invite dia, siap. Dia dekat dalam tim sebelah. Aku tak invite dia. I spotted a hostile soldier. Ya, tadi tak kita ni. Kita nak lagi satu orang je. Tak boleh tarik dia apa? I spotted a sniper. Mana kali tu kau kan? Aku cakap dengan dia. I spotted a hostile vehicle. Alamak, jadi kau ni kau penat aku lari jadi offside kau dia. Okay, aku belakang kau. I spotted an enemy helicopter. Yeah, boleh buat. I got eyes on an enemy chopper. I spotted an enemy sniper. Okay, I'm guessing to a Bravo. Banyak sangat bergegar. Pih, belakang kau, Pih. Nice. Okay, belakang, jaga-jaga. Kat sini. Belakang aku jaga, belakang aku jaga, belakang aku jaga. I'm taking the flag, I'm taking Bravo flag. I'm taking Bravo flag. Hostile soldier spotted. Aku mati, aku pergi, pergi, aku mati. Tak ada. Objective Alpha. Kenapa kau? Okay. Jadi dapat dia. I spotted a hostile machine gunner due east of your location. Kau back kan? You taking back? You taking back? I got eyes on an enemy sniper. Okay, masuk, Fee. Sebelah setiap masuk. Objective Delta has been neutralized. I spotted an enemy soldier. Okay, kenapa dia? Tutup lah pintu, kepala pintu lah. I got eyes on an enemy soldier. Dah, mati, mati. Pih, depan kau, Pih. Dah, aku dah guna. Tuh. Nice. We have neutralized Objective Charlie.
Mana saya kawan kau tak nampak pun nanti nama dia. Tak, dia pergi kat, dia kat busy team, dia kat busy team. Tak, aku nak cari dia, aku nak guna dia. We have taken control of objective Charlie. Dia ada orang kat depan, jaga. Oh, tak langgar lah. Jaga langgar. Ada lagi tu orang kat dalam. Ada tu orang lagi. Ada mati. Oh, I now show objective Bravo is neutralized. Follow me. I spotted hostile machine gunner. Oh, nampak. Kau punya stack. Mana ni? Mana stack baru? Oh. Mati. Aku tembak. Allah. Alah, kat depan kau je tadi. Aku pun tak nampak. Jauh. Kau punya baju ni kalau sama dengan rumput lah. Sial lah. Abang, asal tim kita ni. Ini buat apa ni? Ini nama je squad leader. Jara, Duru. Ada squad play ada. Heads up, I have eyes on a hostile machine gunner east of your position. Mana be? Dia pun tengah tiarap tu. Mana? Dekat mana? Aku tepi. Yang data. Dia thinking the same way aku tengok. He's on the floor. Aku tengok datang. Objective Alpha has been neutralized. Aku kena buat apa, kena buat dia. Dia mati. Dah nampak. Dia tengah cakap kat situ, aku nampak dia mati. We have now taken Objective Alpha. Be advised, I've spotted a hostile tank due east of your location. Damn it. Okay. Eh, kawan aku first time main eh. Nanti kalau dia join team kita, dia first time main tau. Dia masih private lagi je. Recruit lagi, recruit lah. Check the valve has been compromised. Terima kasih. Terima Go. Bravo. Enemy chopper spotted. Neutralized objective Bravo. Don't block my fucking way. Hey. Aku kat bawah tangga je eh. We're taking objective Bravo. Dekat atas, atas sekali. Enemy helicopter spotted. I spotted a hostile machine gun. I spotted an enemy helicopter. Ini kopi. Aku masih kat bawah tau. Kau bawa je.
timid ni. Ada petugas. Jadi kau masih sniper eh? Hostile soldier spotted. Okay. Dia kena angkut eh, jaga-jaga. Dia kena angkut Afiq, Haji. Tak kita rapat, saya kena kena ulu-ulu je. Mantap. Tak kena ulu-ulu pasal apa, kita kena rapat lah. Ulu-ulu place lah, ulu nak defend apa. Jadi kena snipe, jadi kena snipe. Ini want to drive the court. Oh, itu bang kau eh, kejar kau eh. Is that a tank? Is that a tank? Spotted an enemy tank east of your location. Okay, aku masih kat bawah tangga baru eh, masih kat bawah tangga. Allah mak, aku sangkut. Eh, korang 3 kg? Bunyi eh. Okay, dah. Ambil data balik. Ambil data balik. Go. Ini pada sniper lah. Okay, go. Ini kawan kau je ni ya? Tak, first time saya main ni. There's a... ada satu orang dekat hujung kat lah air je. Ada satu orang tadi. Ya, it's okay, it's on your... Aku nampak, okay, come here to spot you. Bye-bye. Delta. Eddie, spawn to us. We're going to Delta. Listen up. Enemy helicopter south of your current position. We no longer control objective Bravo. I'm going tengah. Yeah, tapi kita ni sudah latihan. Okay. Okay, very nice. Still okay. Feels still okay. We have now taken objective Delta. Okay, kita punya eh. Tunggu dulu. Looks clear eh. Tengok kanan kiri, looks clear. Okay, Eddie. Kau pergi kafe, Aku cover kau di belakang. Aku cover belakang kau. Okay, clear. Okay, jaga belakang aku. Jaga belakang aku. Okay, I'm running to you. Okay, aku nampak orang. Heads up, there's an enemy machine gunner east of your location. Ali, sebagi dia. Mati. Tak boleh attack me,
baru nak revive tadi. Oh, dengan respon kat aku. Ah, fucking shit. Alamak. Tak sempat sana lagi. Alamak. Ada tank kat belakang aku. Kita misal lah jadi. Kita misal. Eh, ruang kerja aku. Eh, sekejap aku. I'm running. Eh, okay. Delta. Sama juga itu Delta. Jadi, bullet. Ammo. Here's your ammo. Faith, help it. Thank you. Coming, eh. Ini coming, eh. On the left. Yeah. That's it. Nice kill. Nice kill, D. Yeah, Faith. Okay, on the kanan. Oh, tu. Nine. Go. Tu. Let's kill. Oh, vehicle. Okay, vehicle hit. Eh, ada orang dah habis. Tak kisah lah, dia. Dia. Tank. Fucking shit. Jangan masuk dalam vehicle lah. Beda. Yep, sorry. Okay, sorry. Yeah, sorry. Okay, sorry. Yeah, gini. Ken, bawa cakap. Alamak, mati. Mana, Chan? Reboot ke? Dekat container. Container kita apa? Okay. Yep. Oh, aku pakai M93. Sial. Ah, Peach. Running away. Aku dah pakai M93, aku lupa, Jal. Machine gun punya pistol. Itu missile lah, nak kena juga asal missile. Okay, ikut pay. I'm going to pay. Ada tank. Aku going by Charlie dog. I've got eyes on anti-tank soldier to your east. Pertama dia ada back, jaga-jaga. I'm coming to you. Fuck! Take it. Okay. Oh, Jom ke atas. Jaga. Allah, Akbar. Kau aku. Okay, diorang kat atas, ada kat atas. Objective Alpha is lost. Mana ke? Tu masih kat atas eh? Critical. We've lost objective Bravo. We no longer control objective Bravo. Yeah. Jangan tak ada kat atas. Tu. Take cover yourself. I'm going to the light vehicle. Dah, vehicle destroyed. Vehicle destroyed. Okay.